Halo lo korang, semalam kita orang pergi Super Boring Club dekat Jalan Mesui, Kuala Lumpur. Ingat tempat ni mesti bosan gila, tapi sebenarnya dia lagi menarik daripada kebanyakan kedai barbecue. Kat sini ada banyak cara dan sos untuk makan dengan daging Wagyu A5 dia. Selama ni saya ingat barbecue tu grill dan makan sahaja, tapi sebenarnya bila makan dengan sos special lain-lain, perisa dan experience dia terus bertukar. Kalau first time datang sini, boleh minta tolong staff kedai untuk grillkan dan siap explain lagi. Nak cicah sos macam mana? Daging Wagyu A5 ni di antara yang grade tinggi, memang lembu gila. Boleh rasa dia cair dalam mulut. Saya juga suka scallop grill dengan cheese dan sos special. Scallop dia rasa fresh gila dan tak bau langsung. Menu lain yang saya order dan saya strongly recommend adalah Wagyu Ginger Fried Rice, Salmon Tataki dan Gyoza Mania yang penuh dengan cheese. Lagi satu menu yang blow my mind ialah bone marrow makan dengan dipping sauce dan garlic bread. Sampai sekarang saya masih teringat-ingat rasa dia. Bulan ni, Super Boring Club celebrate 5th anniversary. Ada special drinks, green tea, pandan fruits dengan setiap order barbecue combo dapat 100 gram premium Wagyu A5 dengan harga RM68 sahaja.